Kalau berpenampilan lemah lembut juga kena bully. Ini macam mana? Hai kaum para lelaki, saya juga lelaki nih. Kalau saya sendiri ya lebih suka lemah lembut lah, geng ya. Tapi kalau macam garang seperti ini pun saya juga suka, geng. Oke. Kalau ini ya saya rasa tidak hanya di Malaysia, bahkan di seluruh dunia ini pasti kenal ini, geng ya. Waduh, sangat totalitas sekali beliau, geng ya. Dalam film yang berkenaan, geng ya. Oke, ada Nadia, geng ya. Oke, ini aku gak bisa membayangkan, geng, seandainya sesiapapun itu yang jadi husbandnya nanti. Aduh. Jangan buat hal lah, geng ya. Aduh, seram, geng, seram ya. Tahu sendiri lah, geng, paham-paham saja. Kalau wanita udah marah itu, aduh, seramnya minta ampun. Yo re, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai re, bertemu lagi ada saya di sini Wak Lonjong, salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat re ya. Amin ya robbal alamin. Hari ini kita bawakan satu topik yang penuh dengan aksi dan juga gaya, geng ya. 10 pelakon fighter wanita yang ada di Malaysia. Dan kebetulan memang ada satu request nih, geng ya, dari kawan kita. Ada Bang Rudi Ruats ya. Dia kirimkan satu link video yang cukup menarik, geng. Siapa kata wanita tak boleh jadi hero? Pelakon-pelakon wanita Malaysia ini bukan calang-calang tau. Dari seni bela diri yang mantap sampai aksi bertarung yang bikin kita rasa nak masuk kelas silat balik. Mereka memang luar biasa, geng. Tapi jangan risau, dalam video ini kita tak cuma senaraikan nama, kita juga akan sembang sedikit pasal kehebatan dan aura power mereka yang buat semua orang tak sabar nak tengok. Dah ready, geng? Sediakan popcorn dan mood fighter Anda, geng. Oke, sebelum itu jangan lupa klik like, komen, dan juga subscribe dulu, geng ya. Sebab siapa tahu lepas ini Anda pula jadi fighter seterusnya, geng. Dan ini dia, video ini saya kutip dari channel Mr. Lotop. Nanti linknya saya akan taruh di bawah video, geng ya, di ruang deskripsi. Pelakon wanita Malaysia yang handal seni bela diri. Oke, kita akan lihat, geng, bersama-sama, geng ya, seperti apa videonya, geng ya. Tapi seperti biasanya, geng, hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu, geng ya. Oke, dan ini dia videonya. Kita akan melihat bersama-sama, geng, siapa saja 10 wanita yang masuk dalam senarai 10 pelakon fighter wanita yang cukup handal di Malaysia, geng ya. Oke. Kebiasaannya, ilmu seni bela diri ini kebanyakan dituntut oleh kaum lelaki sebagai ilmu pertahanan diri ketika menghadapi musuh. Tapi zaman sekarang ini, ilmu seni bela diri ini juga sudah mula dimiliki oleh kaum wanita. Banyak filem dan drama tempatan yang sudah menampilkan aksi pelakon wanita yang tak kurang hebatnya dalam ilmu pertahanan diri. Jadi untuk video Mr. Letop kali ini, jom Mr. nak senaraikan antara 10 pelakon wanita Malaysia yang mempunyai latar belakang ilmu pertahanan diri yang mantap, gerak langkah yang tangkas, serta standing dengan kaum lelaki. Kalau anda nak tahu siapa mereka ini dan ilmu apa yang dimiliki, let's check it out. Oke. Mr. Letop. Oke. Subscribe, geng. Oke, 10. Weh, serius? Fina Tajudin atau nama sebenarnya Nur Farhina Muhammad Tajudin adalah seorang pelakon drama dan filem yang memiliki ilmu seni bela diri yang kukuh. Sejak berusia 13 tahun lagi, beliau sudah bergelumang dalam gelangan silat dengan mempelajari ilmu seni silat gayung pusaka. Seni silat ini adalah warisan turun-temurun keluarga sebelah ibunya. Allahyarham datuknya dulu juga adalah seorang tok guru silat Melayu. Jadi, kesemua 6 orang adik-beradiknya turut menuntut ilmu silat ini. Ternyata ilmu silat yang dimiliki itu tidak sia-sia apabila dapat dipraktikkan dalam filem-filem lakonannya seperti filem Geran, Patriot, Silat Warrior, Walid dan banyak lagi. Kehebatannya menjayakan babak aksi dalam filem-filem ini tidak boleh disangkal lagi.
Walaupun secara luarannya nampak wanita sopan dan soleha, Betul. tapi sekali dah buka langkah, terabur si musuh lari tak cukup tanah. Selain Ya, ya, itu, ya. Fina juga pernah bersilat dalam pentas teater bertajuk Bingkas Timur arahan daripada Syamas Abu Ali. Waduh, gak nyangka geng, serius. Sumpah aku baru tahu nih sih geng ya. Wih, gerakannya wah. Skill yang sangat memukau geng ya. Luar biasa geng. Iya. Kalau Fina Tajudin ini memang aku sering mendengar geng ya. Sering mendengar, tapi aku nggak nyangka kalau beliau itu ternyata memang seorang fighter ya, dan mempunyai skill silat geng. Tuh kan gerakannya set. Hai. Jangan macam-macam ya ini suaminya. Bahaya nih geng ya. Ya. By the way sudah menikah mungkin beliau geng ya. Jadi kalau suaminya ini buat hal, aduh, auto babak belur ini nanti geng. Oke, next video yang selanjutnya geng ya. Nomor 9 siapa ini? Wih, oke. Nadia Bryan. Nadia Oke. Bryan atau nama sebenarnya Nadia Najwa Muhammad Rashidi adalah seorang pelakon dan model di Malaysia. Dia pernah mempelajari ilmu silat bagi menjayakan watak utama dalam filem legenda mitos iaitu Ratu Kalajengking, Puteri Ratu Kerana Kalajengking. yang melibatkan banyak babak aksi pertarungan. Weh. Sepanjang menjalani sesi latihan silat, pelakon Fad Anwar yang sememangnya seorang pesilat diundang untuk menjadi tenaga pengajar kepada pelakon-pelakon dalam filem itu. Serta Nadia turut terbang ke Indonesia bagi mempelajari ilmu silat dan tarian kuda kepang yang turut dipersembahkan dalam filem berkenaan. Selain filem ini, Nadia juga turut terlibat dalam filem aksi lain dan turut belajar silat untuk filem Eva dan memberitahu babak asistan dan silat dilakukan olehnya sendiri. Ini luar biasa sih geng ya. Jadi pernah juga ya turut terbang ke Indonesia geng ya untuk mempelajari ilmu silat dan tarian kuda kepang geng ya. Waduh, sangat totalitas sekali beliau geng ya dalam film yang berkenaan geng ya. Oke, ada Nadia geng ya. Oke, ini aku gak bisa membayangkan geng, seandainya sesiapapun itu yang jadi husbandnya nanti, aduh. Jangan buat hal lah geng ya. Aduh, seram geng, seram ya. Tahu sendiri lah geng, paham-paham saja. Kalau wanita udah marah itu, aduh, seramnya minta ampun. Oke, next. Oke. Weh, Nira Azizi. Nira Azizi atau nama sebenarnya Nur Aznira Azizi adalah seorang pelakon, model dan penyampai radio. Sama Dia dengan pernah saya memberitahu geng. yang Announcer. dia ada mempelajari ilmu silat bagi menjayakan sebuah persembahan teater tradisional iaitu Tun Fatimah Sri Kandi Empire Melaka, di mana dia diberikan peranan besar dalam teater itu sebagai Tun Fatimah. Selepas seminggu menjalani latihan silat, dia seperti mahu tarik diri dan berputus asa dari menyertai projek berkenaan kerana seluruh anggotanya dipenuhi kesan-kesan lebam. Lepas diberikan suntikan semangat oleh ahli keluarganya, membuatkan dia bertekad untuk teruskan juga persembahan tersebut. Bermula dari situ, dia sudah mempunyai basic dalam bidang silat. Jadi lepas ni kalau ada tawaran untuk berlawan dalam drama atau filem, Nira sudah pasti tak teragak-agak lagi untuk mengambil peluang tersebut. Itu dia ya sekilas pengalaman yang dimiliki oleh Mira geng ya. Oke. Next. 7. Vivi Azmi. Vivi Azmi atau nama sebenarnya Nur Afika Muhammad Azmi adalah seorang pelakon, model dan pengacara di Malaysia. Dia memulakan karier seninya dengan menyertai pertandingan Dewi Remaja tahun 2014-2015. Ini masih muda Dari ini segi ya. fizikal, Vivi Azmi adalah seorang yang lasak. Sebelum ini, dia mempunyai latar belakang dalam sukan tempur kickboxing. Sebelum menjalani penggambaran filem Wira dulu, Vivi ada menyertai kelas seni bela diri campuran MMA selama 6 bulan bersama tenaga pengajar yang juga aktor dan stuntman popular dari Indonesia, iaitu Yayan Rihan. Beliau perlu kelihatan fit dan bertenaga semasa menjalani penggambaran bagi membawakan watak seorang wanita lasak bernama Zain yang perlu untuk bertarung dengan ramai tenaga lelaki dalam filem itu, dan tak menafikan beliau juga turut mengalami beberapa kecederaan semasa latihan dan penggambaran filem itu. Itu resiko ya untuk menjadi seorang aktor ya, pelakon fighter geng ya.
patutlah saya rasa-rasanya ini nggak asing, geng, wajahnya, geng. Pernah nampak familiar di mana? Ternyata Aka ini ya pernah saya tonton filmnya ketika semasa saya di Malaysia, geng. Nah, kebetulan film itu bertajuk Wira dan juga berkolaborasi dengan Kang Yayan Ruhian, geng ya. Ini, geng ya. Oke, jadi memang sudah ada bakat ya. Pernah ikut kickboxing ya, ada MMA juga, geng ya. Dan ini dia filmnya, geng, film Wira. Saya masih ingat betul ini ya. Patutlah nampak familiar, geng. Oke. Mantul. Next. Kita lanjut lagi, geng. Oke, 5. Wih, Elizabeth Tan. Ini bukannya penyanyi ya? Hah, geng? Betul tak? Pelakon dan penyanyi popular Elizabeth Tan sanggup mengeluarkan wang poketnya sendiri berjumlah RM4,000 demi membiayai kelas seni bela diri campuran atau mixed martial art. Semasa ditawarkan watak dalam filem Abang Long Fadil 2, pihak produksi ada menyediakan kelas latihan, tapi cuma 4 hari sahaja. Jadi, selebihnya Lizzie sanggup keluarkan bajet sendiri untuk memastikan aksi fighting yang dipamerkan lebih mantap dan nampak natural. Filem itu juga adalah filem aksi pertama lakonannya. Jadi, dia ingin berikan aksi sehabis baik dalam filem itu. Dari kecil lagi sebenarnya, Lizzie sangat berminat untuk berlakon filem aksi. Semasa tawaran ini sampai, sudah pasti dia tidak akan menolaknya. Sangat totalitas, jadi dari pihak filmnya ini hanya bisa menyekolahkan itu 4 hari, tetapi ya selepasnya ini dia keluar duit sendiri, geng ya, agar bisa mendapatkan pendalaman ilmu silat tersebut. Nah, ini, geng ya, menyediakan kelas latihan hanya selama 4 hari, tapi itu kurang rasa-rasanya ya. Jadi dia keluarkan uang sendiri ya untuk bisa mendalami perannya itu, geng. Mantul. Ingatkan beliau itu penyanyi, geng. Ternyata pelakon juga ya Elizabeth Tan ini, geng ya. Aduh, comel juga, geng. Oke, next. Kita lanjut lagi, geng. Oke, nomor 4. Shikin Kamal. Nur Ashikin Muhammad Kamal atau dikenali sebagai Shikin Kamal merupakan seorang pelakon dan model di Malaysia. Dalam bidang seni pertahanan diri, Shikin pernah memasuki kelas latihan Muay Thai dan kickboxing. Dia juga pernah mengakui yang sebelum ini dia pernah dibuli disebabkan penampilannya yang lemah lembut dan sering dipandang rendah oleh kaum lelaki. Demi mengubah persepsi itu, dia memilih untuk sertai aktiviti sukan lasak ini. Selain itu, tujuan lain juga menyertai kelas itu adalah sebagai persediaan. Jika ada sebarang tawaran berlakon babak aksi yang memerlukan kemahiran fighting, sekurang-kurangnya dia sudah ada basic dalam bidang ini. Pelakon ini juga berazam untuk buat aksi stunt sendiri dan menjadikan Angelina Jolie sebagai sumber inspirasinya. Tak habis setakat itu, kesinambungan daripada kelas itu juga, Shikin pernah menyertai satu event pertandingan Muay Thai, Fight Like a Girl, dan rezeki menyebelahinya selepas dinobatkan menjadi juara pertandingan itu. Beliau memang tidak hanya comel, geng ya, tetapi saya salut dengan beliau, geng ya. Tidak hanya comel tapi sangat totalitas, geng ya. Luar biasa. Jadi awal mulanya, geng, disebabkan karena penampilannya yang lemah lembut. Dia sering dipandang rendah oleh kaum lelaki. Saya tak habis pikir, kenapa harus dibully? Kenapa dipandang rendah dikarenakan dia berpenampilan lemah lembut? Ya wajar seorang wanita berpenampilan lemah lembut, geng ya. Nanti kalau berpenampilan seperti layaknya pria nggak suka, kalau berpenampilan lemah lembut juga kena bully. Ini macam mana? Hai kaum para lelaki, saya juga lelaki nih. Kalau saya sendiri ya lebih suka lemah lembut lah, geng ya. Tapi kalau macam garang seperti ini pun saya juga suka, geng. Oke, luar biasa, salut ya. Jadi memang sangat totalitas sekali, geng ya, untuk mendalami perannya ya. Dia belajar bela diri, ada Muay Thai lagi, geng ya. Setidak-tidaknya, geng, ketika dia mungkin suatu hari mendapatkan tawaran film, dia sudah ada basic untuk memiliki ilmu bela diri, geng. Ini mantap ya, bisa dijadikan inspirasi untuk kita semua, geng ya. Oke, next, lanjut lagi, geng. Oke, 3.
Farah Ali Khan. Oke. Farah Ali Khan atau nama sebenarnya Nur Farah Ali Dat Khan pernah mengukuhkan nama terlebih dahulu di negara seberang Indonesia sebelum kembali ke tanah air dan melebarkan kerjaya lakonannya di sini. Okey. Dalam bidang seni pertahanan diri, Farah Ali mempunyai background dalam sukan lasak kickboxing yang dipelajarinya dari dulu hingga kini dan sering berkongsi gambar semasa sesi latihan aktiviti tersebut di media sosial miliknya. Dia sangat meminati sukan tinju ini kerana dapat menguji mental dan mengatasi masalah. Farah Ali juga pernah menyertai 2 pertandingan sukan tinju peringkat amatur sebelum ini di Jakarta, Indonesia. Selain itu, Farah Ali pernah terlibat dalam banyak filem aksi yang mempamerkan aksinya berlawan dan mempertahankan diri seperti Polis Evo 3, War on Terror KL Anarchy, The Assistant, Wira dan yang terbaru adalah 712 yang mana Farah Ali mempelajari seni silat selama 2 minggu bagi menjayakan babak aksi dalam filem berkenaan. Kebanyakan aksi dalam filem-filem ini dilakukan sendiri olehnya tanpa bantuan dari stuntman. Tanpa stuntman ya, berarti memang beliau sangat totalitas dalam kerja, geng ya. Memang setahu saya kalau pelakon wanita itu apalagi adegan aksi seperti ini biasanya pakai stuntman, tapi beliau ini tidak ya. Beliau melakukan dengan sendiri ya. Jadi memang betul-betul sangat totalitas, geng, dalam berperan, geng ya. Sempat ke Indonesia juga, geng, tadi, geng ya. Saya dengar. Nah, ini dia, geng ya. Pernah mengukuhkan nama terlebih dahulu di negara seberang Indonesia sebelum kembali ke tanah air dan melebarkan kerjaya lakonannya di sini, geng ya. Kickboxing yang dipelajarinya ya sampai sekarang nih, geng ya. Dan beliau selalu berkongsi di sosial media ya bagaimana beliau training ya. Ini mantap sih, geng ya. Salut. Jadi ya lagi-lagi, geng ya, jangan buat hal ya dengan wanita-wanita seperti ini karena efeknya sangat berbahaya untuk kita para kaum lelaki, geng. Ya kalian paham lah, geng ya. Aduh, kacau nanti, geng. Oke, next kita lanjut lagi, geng. Oke, nomor 2, Vanidah Imran. Siapa je yang tak kenal dengan pelakon, pengacara, model serta pengarah Vanidah Imran yang sudah lama bertapak dalam industri seni lakonan di Malaysia dan telah menjayakan banyak drama-drama dan filem tempatan. Untuk pengetahuan, Vanidah Imran mempunyai ilmu silat cekak pusaka Hanafi. Minatnya untuk mempelajari seni silat ini mula timbul selepas terbabit dalam satu persembahan teater. Sebelum daripada itu, dia juga pernah mempelajari seni silat lain, tetapi hanya sekadar basic sahaja bagi menjayakan beberapa babak dalam teater, drama dan juga filem. Hinggalah pada tahun 2019, Vanidah dipilih bersama 20 orang pesilat lain untuk mewakili Malaysia ke Chungju World Martial Art Mastership WMC di Korea Selatan bersama Persekutuan Seni Silat Cekak Hanafi Malaysia. Dia sangat teruja kerana setelah 3 tahun bersama dengan pasukan itu, dia terpilih menyertai pertandingan berprestij dunia tersebut. Oke, luar biasa. Oke, kita lanjut lagi yang nomor 1 nih. Siapa, geng, nomor 1 ini, geng ya? Oke. Kalau ini ya saya rasa tidak hanya di Malaysia, bahkan di seluruh dunia ini pasti kenal ini, geng ya. Datuk Michelle Yeoh. Wah, ini bukan kaleng-kaleng, geng ya. Salah satu aktris ya, pelakon fighter wanita yang cukup saya favoritkan, geng ya. Pernah berkolaborasi dengan bintang-bintang kelas atas, geng. Jackie Chan. Lalu ada siapa lagi? Ada banyak lah, geng ya, luar biasa. Dan walaupun di usianya yang tidak muda, beliau masih terlihat comel, geng. Ini mantul. Nama Michelle Yeoh adalah satu nama besar yang tak perlu diperkenalkan lagi. Beliau sudah memulakan karier seninya pada zaman 1980-an lagi. Ya, dengan Jet Li. Sudah diiktiraf di peringkat antarabangsa, termasuk anugerah yang menjadi impian ramai pelakon, iaitu anugerah Oscar. Anak kelahiran Ipoh Perak ini sudah beberapa kali mengharumkan nama Malaysia di pesada dunia dengan bakatnya yang dimiliki. Dia juga digelar sebagai ikon perfilman negara dan rantau Asia. Dalam bidang ilmu seni bela diri, Michelle Yeoh mempelajari banyak ilmu pertahanan seperti Wing Chun, Tai Chi dan Taekwondo. Dia banyak melakukan aksinya sendiri dalam filem dan mempraktikkan seni bela diri yang dipelajarinya sebelum ini.
Antara filmnya yang popular adalah Police Story 3, Super Cop, Police Daichi Story. Master, Tomorrow Never Dies dan banyak lagi. Banyak, geng. So, macam guys, jangan main-main tahu dengan mereka ni. Walaupun nampak lembut secara luaran, sekali kena ketis, terus tak nampak rupa. Ya, itu dia, geng. Tapi aku memang terlepas lah, geng ya. Aku masih terlepas. Maksudnya terlepas itu aku nggak nyangka sih Michelle Yeoh ini masuk dalam senarai 10 pelakon fighter wanita yang ada di Malaysia, geng ya. Aku hampir lupa, serius, geng ya. Tapi benda ini saya sudah tahu sudah lama sekali, geng ya, tentang Michelle Yeoh ini. Bahkan kalau kita berbicara tentang Michelle Yeoh, geng, ada satu adegan, saya lupa nama filmnya apa. Yang jelas dia itu pernah berkolaborasi dalam satu film dengan Jackie Chan, dan syuting itu dilakukan di Malaysia, tepatnya di Dataran Merdeka kalau tak silap, geng ya. Itu salah satu film yang masih saya ingat ya. Lalu pernah berkolaborasi dengan Jet Li, artis-artis bintang level dunia, geng ya. Itu luar biasa ya. Dulu masa muda memang beliau itu sangat cantik sekali, dan di usianya yang tidak muda lagi pun masih terlihat comel juga, geng ya. Mantap. So, kalau menurut kalian gimana, geng ya? Boleh komen lah di ruang komentar, geng ya. Jadi itulah, geng, senarai 10 pelakon fighter wanita Malaysia yang bukan saja berbakat besar dalam lakonan, tetapi juga handal dalam seni bela diri, geng ya. Mereka ini bukan setakat pandai berlakon, tapi boleh buat kita rasa terinspirasi untuk jadi lebih kuat mental dan fisikal, geng ya. Kalau sebelum ini Anda pikir wanita tak boleh jadi fighter, rasanya senari ini udah cukup dah, geng ya, untuk buktikan Anda salah kan. Jadi lepas ini jangan main-main kalau nampak mereka dalam drama atau film ya. Silap-silap mereka boleh buat aksi yang kita pun tak berani coba, geng ya. Oke, geng, terima kasih karena menonton sampai habis, geng. Kalau korang ada fighter wanita kegemaran lain yang patut masuk senari ini, boleh silakan komen di ruang komentar, geng ya. Oke, seperti biasanya sebelum saya pamit ya, kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas, kita riset bersama-sama, biasanya silakan kirim videonya di DM Instagram. Nah, di sini dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love Malaysia, I love Indonesia. Bye bye, Re. Mantap.